Assalamualaikum. Okey, hari ni special eh. Raya. Baki kad RM10. Dia tak tunjuk. Nanti masa keluar baru dia bagi tahu. Sepatutnya baki kad RM10. Dan kita nak keluar dekat Kuantan dalam RM19.10 lah. Jadi kalau betul apa yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri, bahawa tol hari ini 1 hari bulan Mei 2022 adalah percuma. Jadi kalau kita nak lalu 10 kali pun tol, percuma. Bayangkan kalau sekali kita pergi ke Kuantan RM30, kalau kita balik RM60, kalau kita buat 10 kali dan dekat 300 kita untung. Jadi saya ingin menyarankan semua-semua yang tak balik kampung yang tak balik kampung, Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri dah sponsor, dah payung dah kita untuk balik kampung. Siapa yang masih berada di Kuala Lumpur atau tak balik kampung tu, baliklah kampung. Bukannya susah. Naik kereta, pasang kereta, jalan. Tak ada kereta, kita naik bas. Tapi bawa motor banyak. Saya tengok tu bahaya ni. Balik kampung ni bahaya bawa motor. Okay? Jangan lupa sama hari raya. Maaf saya nak batin. Ikhlas daripada saya dan isteri saya. InsyaAllah kita akan beroleh kemenangan di bulan Ramadan. Dan paling penting sekali kita istiqomah sepanjang tahun, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, assalamualaikum. Akhirnya kita telah sampai ke Kuantan. Jadi besok raya Alhamdulillah. Jadi kita tengok kita punya berapa kena tol hari ni. Kosong. Alhamdulillah. Wallahu akbar. Allahu akbar. Walillahilhamd. Alhamdulillah.